السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد pengurusi para tetamu uh, kehormat yang ada dia juga para pembentang saya tengok ramai sahabat-sahabat dan masyaikh ada Datuk Dr. Daniel ada Dr. Zahrudin Sheikh Fadilatul Sheikh Dr. Zahrudin ada ramai lagi ni yang tak dapat disebut Syakiri Dr. Ustaz Fawah dah saya bahas tadi Dr. Nik Salinda sahabat saya ramai lagi lah saya terlepas saya mohon maaf yang pertama sebelum saya nak sebenarnya kita hasrat hari ini ada beberapa orang utama rasmi iaitu Menteri Besar tapi beliau terlibat terbabit dengan mesyuarat yang penting. Jadi saya akan sebut beberapa hal tentang seminar ni sebagai untuk iklan sama. Yang pertama ini adalah siri yang pertama untuk seminar kita di negeri Perlis ni yang kita akan buat sepanjang tahun 2023. Dan akan ada lagi sekurang-kurangnya 12 atau seminar Di dalam pelbagai tajuk Seperti mana perempuan yang datang daripada luar negeri Perlis Penginapan percuma kita bagi Seminar juga percuma Dan kita juga menawarkan untuk mana-mana pihak yang nak buat seminar di negeri Perlis Dengan tanggungan kita Tanggungan kita Kita tanggung hotel, kita tanggung makan Cuma bas datang tanggung sendiri Jadi ini adalah uh, Kempen kita untuk menjadikan Perlis Distansi uh, ilmu insyaAllah Supaya ramai orang akan uh, Hadir untuk Pelbagai-bagai perbincangan Dan isu-isu yang Kita telah buat seminar berhubung dengan uh, Bencana Seminar pun fekah jalan raya Pada tahun lepas yang membabitkan banyak pihak yang kita panggil Dan uh, kali inilah fiqh tentang ta'ayush Atau bagaimana berurusan dengan non-muslim Saya tahu sebahagian non-muslim juga hadir uh, Daripada gereja, daripada rumah-rumah ibadat Seluruh negeri Perlis Kita punya hubungan yang baik Kami pun kayuh basikal pergi tempat mereka Dan pergi berjumpa Kadang-kadang ada majlis dengan harmoni sekali di negeri Perlis ini. Mengapa tajuk ini kita buat? Seperti mana kita tahu banyak ahli-ahli fiqh di hadapan saya ni. Fiqh ialah ilmu, al-ilm. Ialah ilmu berhubung dengan bil ahkam al-amaliyah al-muktasab, yakni al-ilm al-muktasab min adillatih at-tafsiliyah. Fiqh adalah berhubung dengan hukum hakam perbuatan amaliyah. Benda yang kita nak kena buat Do and don'ts Apa yang boleh dan kita tak boleh I'tiqad satu cerita lain Fekah benda-benda kita buat Dan tak boleh kita buat Ambil mana ilmu itu? Ambil daripada dalil-dalil dia Quran dengan sunnah Dan sumber-sumber yang lain Yang dia intiraf Jadi bila kita belajar Kita cerita tentang fekah Bermaksud kita nak cerita Apa yang kita boleh buat Apa yang kita tak boleh buat Sebagai orang Muslim kepada orang bukan Muslim. Boleh buat dan tak boleh buatnya kita kepada orang Muslim. Do and don'ts ini bukan kerana takut nanti mereka tak undi kita. Bukan. Bukan kerana takut nanti mereka kata apa pula kat kita. Bukan. Apabila kita kata fiqh, bermaksud ia ada hukum di sisi Tuhan. Kalau kita buat macam ni dapat pahala, kita buat begini berdosa. Bermaksudnya apa? Bermaksudnya kalau dosa, mati nanti Allah akan hukum kita. Kalau pahala, bermaksud mati nanti Allah akan berikan ganjaran pada kita. Ini orang kata nak sembang cara kampung, nak bagi faham. Itulah maksud fiqah. Apa yang boleh? Ada benda yang buat pun tak berdosa, tak buat pun tak berdosa. Okey. Ada benda buat berdosa, buat dapat pahala, tak buat pun tak berdosa. Ada juga. Ada benda buat Tak dapat pahala Tapi kalau tak buat Dapat pahala ha, Macam tu lah Yang tu tuan-tuan belakang ha, ha? Wajib, haram, makruh Inilah yang tuan-tuan belajar setiap hari di dalam di kalangan orang Islam Saya tahu orang non-Muslim ada Saya nak jelaskan Kenapa Tajuk ini kadangkala menjadi sedikit kekeliruan kepada orang Islam keliruan itu kerana pertama di dalam Islam ada satu asas yang sangat jelas yang tidak boleh tolerate termasuk juga di dalam agama lain mereka ada iaitu soal iman mempercayai Islam adalah satu-satunya the religion of truth satu-satunya agama yang benar kepercayaan ini mempercayai Islam adalah satu-satunya agama yang benar adalah tak boleh orang Islam kata Islam ni benar tak benar jadi dia rosak iman dia dia kena percaya Islam adalah agama yang benar ini adalah agama di sisi Tuhan tapi dalam masa yang sama dalam masa yang sama tanggungjawab beriman pada Islam sebagai agama yang benar dalam masa yang sama ialah tanggungjawab yang diberi oleh agama untuk hidup dengan cara yang harmoni bertoleransi tasamuh dengan orang yang berlainan kepercayaan dengan kita. Dengan orang bukan Islam. Ad, kepercayaan saya sebagai satu benda yang benar, tidak semestinya saya mesti melakukan sesuatu yang salah ataupun zalim kepada orang lain. Saya selalu buat contoh mudah bila saya dialog dengan saudara-saudara bukan Muslim ni, kat perlis ni dia selalu dengar contoh saya. Kalau saya percaya isteri saya adalah yang paling cantik, tidak berarti saya mesti tak bersetuju saudara pilih perempuan lain jadi isteri. Maksudnya, ia cantik di sisi saya. Dan saya tidak boleh bermaksa, tuan-tuan mesti mempercayai isteri saya adalah yang paling cantik. Tidak, Itu tidak ada kaitan. Itu kepercayaan saya. Tuan-tuan mempercayai isteri tuan-tuan sebagai yang paling cantik, itu adalah hak tuan-tuan. Tetapi saya mempercayai oleh kerana saya tahu tuan-tuan menganggap isteri tuan-tuan yang paling cantik tidak menghalang saya menganggap isteri saya yang paling cantik selagi mana saya tidak ganggu gugat pemilihan tuan-tuan. Kekeliruan berlaku ialah apabila orang Islam antara nak tolerans tentang cara berurusan fiqh tadi dengan bertolerans di dalam akidah dan kepercayaan. Oleh kerana saya disuruh untuk berurusan dengan cara yang baik kepada non-Muslim, maka saya pun tak, tak boleh nak percaya kuat sangat dengan agama saya. Ini merosakkan agama, akidah. Ini yang merosakkan akidah. Sebab itu di dalam Islam, di samping ada dalil-dalil ini, tentang berhubung dengan, berurusan dengan non-Muslim ni, tetapi stand Quran Jelas. قولوا امنا بالله وما انزل وما انزل الينا وما انزل الى ابراهيم واسماعيل واسحاق ويعقوب وَالْأَصْبَاطِ وما اوتي موسى وعيسى وما اوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين احد منهم ونحن له مسلمون فان امنوا بمثل ما امنتم به فقد اهتدوا فقد اهتدوا. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Fasayakfikahumullah wa huwa shami'un alim. Qulu amanna. Katakanlah kami beriman. Billah dengan Allah. Wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Ya'quba wal Asbar. Beriman pada Allah. Beriman pada apa yang Allah turun pada kami. Kepada Ibrahim, Ya'qub, Ismail, Ishaq dan anak-anak cucunya. Wa ma utiya Musa wa Isa apa yang diberikan kepada Isa dan Musa Musa dan Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim apa yang diberi kepada nabi-nabi daripada Tuhan mereka la nufarriqu baina ahadin minhum kami tak membedakan seorang pun di kalangan para nabi itu wa nahnu lahu muslimun kami menyerahkan diri pada Tuhan pada Allah fa in amanu bimislima amantum bihi faqad ihtadau jika mereka beriman sama seperti kami beriman mereka mendapat petunjuk wa in tawallau fa hum fi shiqaq jika mereka berpaling mereka lah orang yang berada dalam perpecahan itu kepercayaan orang Islam mereka berada pecah dalam ayat yang dalam surah ali imran ayatnya hampir sama tuhan kata apa in wa may ya selepas ayat wa nahnu lahu muslimun wa may yabtaghi ghairal islami dayna falan yuqbala minhu Sesiapa yang mencari selain daripada Islam sebagai agamanya, maka tidak akan diterima daripadanya. Dalam surah Ali Imran, ayat yang hampir sama. Cuma di sana dengan mufra, dengan khitab untuk seorang, Qul aman, uh, uh, uh billah. Katakanlah kami beriman dengan Allah. Hadirin yang dirahmati. Kita orang Islam percaya Islam adalah agama yang paling benar. Itu tidak menggugat untuk kita berurusan baik dengan orang bukan Islam. Orang bukan Islam, dia kata agama kami lah agama yang paling benar. Itu adalah hak dia. Kita tak boleh dengar. Baik awak kata agama Islam yang paling benar. Tak boleh. Kepercayaan. Saya percaya ini cantik. Dia percaya itu cantik. Hak dia. Tetapi itu tidak menjejaskan untuk urusan yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan untuk kita lakukannya. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Sekalipun kita percaya orang bukan Islam is okay for you untuk kata Islam agama yang salah. It's okay. Itu kepercayaan. Orang Islam kata Islam agama yang benar. Tetapi bila kita berjumpa sebagai manusia, kita berurusan dengan cara yang baik. Selagi mana tidak menjejaskan kepercayaan kita. Ini akan nanti dipelih ni Ustaz oleh ni fatwa dia tentang nama muslim ni saya ingat antara yang paling fleksibel dalam negara ni. Pada zaman Dr. Joanda dahulu telah difatwakan di Perlis ni ah nanti wartawan ikut yang ni dia panjang cerita lah. Ada kes wanita Kristian nak kahwin dengan orang muslim, fatwa telah fatwakan dia boleh berkahwin. Cuma tak jadi kerana dia masuk Islam sebelum perkahwinan itu berlaku. Kita tentang tentang hak hadanah tentang hadanah hak siapa yang nak jaga kita kata for interest of child untuk kepentingan anak regardless background bapak dia ataupun mak dia siapa yang lebih dapat menjaga kemudian tanggungjawab bapak dia jaga agama tapi hadanah sebab itu dalam kes yang membabitkan tiga orang tu kita kata kita tak bantah seolah hadanah mak dia Kerana kita kata siapa yang paling dapat menjaga kebajikan anak, anak. Tapi itu tidak berarti kita bertolak ansur ataupun kita menafikan kepercayaan akidah. Ini berbeza. Fatwa kita bab ini alhamdulillah luas dan non-muslim boleh tahu. Berlebih satu-satunya negeri yang menyatakan non-muslim boleh dapat zakat. Sebab itu bila dalam majlis-majlis kita orang, orang muslim dapat zakat, non-muslim juga dapat zakat. Fatwa kita Bin Abdullah tadi nak dengar sikit uh, Ustaz sebut Bin Abdullah kita pun diperoleh Antara yang awal kita bin bapak dah ha? Jangan nafikan dia eh. Saya Syakiri tahu lama berurusan dengan kita Cuma kita macam mana kita sebut tadi Fekah ini penting Antara mempertahankan prinsip beragama Dan berinteraksi dengan cara yang baik Pandangan-pandangan pokoha -pandang ada keperbagaian Tetapi seperti tadi Kita mengambil semua berdasarkan argumen. Argumen apa sesuatu perkara tindakan diambil. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Fir'aun, jahatlah Fir'aun ni. Kan? Tuhan kata kepada Nabi Musa dan Harun, Izhaba ila Fir'aun, innahu tara. Pergilah kamu berdua kepada Fir'aun kerana dia tara, melampau. Tapi Quran kata faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha dan katakanlah kepada dia dengan perkataan yang lain yang baik mudah-mudahan dia dengar dia ingat dan dia takut. Kalau Firaun boleh berdialog baik artinya kita memulakan dengan dialog yang baik kepada non muslim. Tadi saya tengok dah uh, sebahagian uh, sebahagian dah sebut tentang hal-hal ni. Cuma saya nak bagi antara dua. Dalam Islam ni Untuk saudara anak muslim mungkin ada isu yang sama Dalam Islam ni dia ada dua grup Satu grup dia terlalu nak hanya bela orang Islam Dia dah tak nampak dah orang bukan Islam satu grup lagi dia terlalu nak pleasekan dan muslim dia dah tak nampak dah muslim. Ini masalah. Kita berinteraksi di atas fakta. Siapa yang benar, kita kata benar. Yang salah, kita kata salah. Dalam Al-Quran, surah at taubah Surah perang lah kita kata. Sehingga tak mula dengan Bismillah pun. Tapi ayat 6 Allah kata apa? Setelah cerita perang bara'ah Tuhan. Wa in ahadun minal musyrikin astajarak. Faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Thumma ablighu ma'mana. Zalika bi'annahum qawmun la ya'lamun. Jika seseorang di kalangan musyrikin istajarak seeking protection mencari perlindungan daripada kamu faajiru protect him tu cerita semasa perang hatta dalam konteks perang kalau dia cari perlindungan artinya dia mencari ruang keselamatan lindungi dia tetapi sebagai muslim Muslim sentiasa menyampaikan misinya. Fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Sehingga dia dapat mendengar kalam Allah. Word of Allah. Bukan paksa dia. Bagi chance dia dengar. Bagi ruang dia dengar. Thumma ablighu ma'mana. Kemudian bukan paksa dia. Awak dah dengar Islam. Ha? Tak mau terima lagi. No, no. Thumma ablighu ma'mana. Kemudian hantar dia ke tempat yang selamat. Setelah you protect dia dia kata dia nak balik ke puak dia. Okey, kita hantar. Tapi kita ada peluang untuk memperdengarkan dia tentang ayat Allah. Zalika biannahum qaumun la ya'lamun. Yang demikian itu kerana mereka kaum yang tidak mengetahui. Islam, ini adalah orang Islam. Realiti non-muslim kita kena bagi tahu we need we must introduce ourselves to them. We are Muslim, we believe Islam is the only religion of truth. Tapi itu tidak menghalang saya, kerana saya percaya Islam saja agama yang benar, saya mesti buat tak elok pada awak. Seperti mana saya percaya isteri saya baik, saya tak semesti pergi kata, apa punya rumah tangga awak. Awak tak ada isteri macam isteri saya. Tidak ada. Di dalam masyarakat Islam, hari ini yang berlaku, kadang-kala kita cuba pisatukan benda yang Allah tak suruh kita satukan dan tak benarkan. Saya minta maaf contoh. Perayaan agama adalah hak agama. Masyarakat Siam beberapa kali tanya, kenapa apa pejabat mufti tak bagi Songkran? <laughs> Saya tahu. Kita tak pergi ke Songkran... ...karena pada nilaian kita ada unsur agama. Kerana agama kepercayaan. Tapi itu tidak bererti... ...kita mesti pergi kacau orang ke Songkran. Tak penting orang Islam pergi Songkran. Tak penting orang bukan Islam datang hari raya. Yang penting kita hormat sesama jiran. Yang penting kita berikan hak kepada orang yang berhak. Yang penting kita dapat hidup dengan aman... ...dan hormat menghormati... Antara kita sebagai manusia. Batasan-batasan ini. Yang mana semua para pukaha apabila mereka bincangkan. Whatever yang mereka katakan. Dalam aliran yang berbagai-bagai. Di dalam mazhab syafi'i. Sedikit nampak macam keras di atas apa asas alaqah di antara muslim dan non-muslim. Bermula dengan hirabah peperangan kah? Bermula dengan perdamaian kah? Berapa pun peperangan. Walaupun itu secara teori, usul. Tetapi secara tatbiknya sama juga. Tidak boleh menzalimi dan muslim. Doktor Doktor uh, Al-Buti tu, uh, tu sebut tentang Al-jihadu fil Islam kaifa nafhamu wa kaifa kata pandangan mazhab Syafi'i dan Ibn Hazmin agak keras dalam hal ini. Doktor Yusuf Al-Qaradawi dalam Al-jihadu fil Islam mengkritik mabda' yang diambil mazhab Syafi'i. Tapi bagi saya kalau kita lihat pada tatbiq hampir sama. Cuma teori saja. Alakah itu bermula dengan permusuhan atau adakah itu bermula dengan perdamaian? Majoriti para ulama kita kata kita sentiasa berdamai. Sentiasa berdamai. Fuqaha jelas dalam masalah ini dan uh, tadi saya tengok dah baca uh, kenapa kenapa ada kekeliruan untuk yang non muslim juga jangan supaya tidak kecil hati dalam bahasan kita. Kita terus terang bahawasanya kita nakkan perdamaian dan itulah yang disuruh oleh Islam. Tadi berapa ramai ustaz baca la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Kan Allah tak larang kamu buat baik kepada orang yang tak memerangi kamu pada agama kamu kerana agama kamu mengeluarkan kamu dari kampung halaman kamu. Untuk kamu tabarruhum wa tuqsitu ilaihim untuk kamu buat baik dan adil buat baik ni tabarruhum sebagian kata memberikan harta wa tuqsitu ilaihim ni adil pada mereka orang islam tak ada kekeliruan hatta secara tatbiqnya tatbiqnya Perlaksanaannya sejak dulu minta maaf saya sebut kedai 20 kali saya buat kedai bukan muslim boleh duduk di tengah-tengah masyarakat muslim dan boleh kaya raya di malaysia di Indonesia juga sama, masyarakat koptik, kipti boleh hidup. Bahkan kewujudan masyarakat koptik di Mesir, tanda Islam tidak memaksa Kristian menganut Islam. Kewujudan masyarakat Kristian di Syria, bagi menunjukkan Islam, Muslim tak pernah memaksa non-Muslim mengandung Islam. Walaupun ada beberapa kejadian yang sebaliknya berlaku, dan kita tak menyalahkan non-Muslim, di, di, di Rohingya, di beberapa tempat, tapi kita tahu secara umumnya kalau ada orang muslim paksa dan muslim mengandung Islam viral saja the whole muslim community akan menentang dia. Tak ada siapa boleh menerima hal tu. Kita terus terang dengan non muslim kita bagi tahu masalah akidah ni kita tak dapat tolak ansur. Tapi dia tak boleh balik dia menganut Islam berbeza dengan agama mak dia. Tapi bila dia balik ke rumah dia, ha, ah, di situ tadi yang Ustaz Fawaz sebut, yang saudara-saudara baru pun ada di sini. Kita kena ada keluasan fekah sikit. Kadang-kadang orang kita, saya okey untuk melamar Zahab Syafiq ini, dia sensitif dengan anjing. Anjing percik tak boleh semua. Tapi, Dr. Zaharudin tahulah, dalam patuah kita di Perlis ni, kita luas sikit buat anjing ni. Ada luas sikit. Ha. Jadi mungkin dia kenapa tak boleh balik rumah mak? Kerana ada anjing. Sekejap kena anjing, tak boleh. Sebagian kena pinggan. Ha. Itu kadang-kadang pandangan-pandangan yang rigid itu tidak represent. Walaupun ada pandangan di kalangan sarjana. Tapi dia tidak mewakili pandangan, pandangan yang kita pilih untuk dilaksanakan. Kena scholars ni untuk non muslim. Teks Islam ni yang uh, divine text iaitu Quran dengan sunnah interpretation of that that divine divine text itu kadang-kadang teks yang divine itu kadang-kadang ada perbezaan ada perbezaan sebagai scholars kita memilih pandangan yang our prophet suka tadi yang disebut oleh ustaz Fawaz tadi yang lebih mudah kerana Nabi Muhammad ni bila dipilih ma khuyra baina amrain illa khtara aisaruhuma tidak diberi pilihan antara dua pandangan dua perkara melainkan baginda akan memilih yang paling mudah antara keduanya problem di dalam masyarakat non muslim juga bukan saja masyarakat Islam tadi ada problem muslim juga dan non muslim kepada orang muslim juga apa dia ialah golongan yang melampau dalam masyarakat non muslim ada non muslim yang peace baik dan suka perdamaian. Tapi at the same time, ada juga yang sukakan provokasi. Ada juga yang suka menimbulkan ketegangan daripada hidup secara aman. Saya tidak nafikan hal yang sama berlaku juga kepada orang Muslim di negara bukan Muslim. Di mana ada tak orang yang duduk di US, UK, di kalangan Muslim yang melampau? Yes. Ada juga. Golongan yang melampau ini berbeza layanan di dalam Islam dengan golongan yang tidak melampau. Golongan yang cari provokasi, mencari tindakan-tindakan yang boleh menimbulkan ketegangan dalam masyarakat. Yang ini tentulah bukan saja Islam saja, kerajaan US, UK juga mereka bertindak berbeza bagi golongan pelampau. Wadaharu ala ikhrajikum mereka berusaha untuk mengeluarkan, menzahirkan untuk uh, mengeluarkan kamu daripada kampung halaman kamu. Untuk mereka ini nas-nas Quran bila baca ada peperangan, peperangan tentang golongan yang ingin berperang. Karena Islam dia tidak pasif. Kalau orang perang dia kata tak apalah You can kill me if you want. Dia tak. You tak boleh bunuh saya. Saya mesti define myself. Tapi kalau orang hulurkan tangan, saya cuba yang lebih baik daripada apa yang dia hulurkan. Itu mesej kita di dalam fiqh ini, kita nak bagi tahu kepada orang muslim macam mana cara kita nak berurusan dengan baik dengan non muslim. Di Perlis ni, uh, di negeri lain juga sama saya bukan kata sebut Perlis saja, mungkinlah yang sama, kita sentiasa bagi mesej yang terbaik. Uh, kalau sekiranya dia nak balik rumah dia Islam Islam kita tak kata, oh mak bapak dia tak suka, you tukar balik jadi tak Islam. Kita tak kata. Tapi kita kata, wasahib huma فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا Quran kata, وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ فَلَا تُتِعْهُمَا وَصَاحِبْ هُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا Jika mereka berusaha supaya kamu mensyirikan aku, yakni kamu buat against apa yang menjadi dekrit The foundation of belief yang ada dalam Islam. Kamu jangan taat mereka. Tapi, buat baik kepada mereka dalam urusan dunia. Quran, teks Quran bagi tahu buat baik pada ibu bapa yang non-Muslim dalam urusan dunia. Dapat pahala. Dapat pahala. Lebih daripada itu, Nabi SAW bagi amaran kepada orang yang buat menginayai non-Muslim yang tak bermusuh dengan Islam. Nabi kata apa? Alaman zalama muahidan. Ketahuilah sesiapa yang menzalimi orang yang ada perjanjian dengan dulu dalam sistem dulu, ada perjanjian dalam konteks sekarang rakyat ataupun negara yang tak bermusuh dengan kita. Awin taqasahu ataupun mengurangkan haknya. Aw kallafahu fawqa taqatihi ataupun membebankan dia lebih daripada apa yang dia mampu. Aw akhadha syai'an bighairi tibi nafsi minhu bighairi tibi nafsi ambil sesuatu tanpa dia setuju yakni ambil hak dia fa haji juhu yaumil qiyamah nabi kata saya akan menjadi pembela dia pada hari kiamat kelak muslim percaya orang islam buat baik kerana dia percaya adanya akhirat kita buat baik kepada non muslim bukan kerana because we are malaysian no Not because we are nanti zaman sekarang Islamophobia, nanti dia orang cakap apa ke Islam. No. Kita buat baik kepada non-Muslim because Nabi kita suruh kita buat baik. Di dalam hal-hal itu. Tapi tentu macam tadi, Dr. Nick Salida kata, rights and limits. Ada benda yang kita ada limits. Kalau nak suruh kita pergi tunduk juga kepada Berhala, eh, kita tak buat. Nak mengakui benda yang salah dalam agama Islam, minum arak, kita tak kita tak boleh duduk. Okey, dia perayaan, kita minum sikit lah, okey. Kan? Sebagai merayakan ayah ni, kita tak. Suruh kita percaya apa yang kita tak percaya. Super, pada kita superstition, karut-marut. Dia percaya, itu kepercayaan. Kita tak percaya. Macam, uh, minta maaf lah, kepercayaan. Huh? ong ha? ikan ke angkat makanan ke dapat rezeki lebih kan Goet, saya tak mau sebut contoh lah kan we believe we muslim don't believe kami tak percaya itu tapi itu kepercayaan dia tapi kalau suruh kita buat kalau kan saya pergi majlis dia suruh saya angkat supaya supaya tahun ini lebih lebih makmur saya tak boleh ha? tapi bukan berarti saya melarang dia makan dia makanlah dengan saya tak angkat itu berarti kita masyarakat Malaysia sudah berpecah belah. Tak ada. Kenapa kita berpecah belah? Sebab hari Diva Bali dia saya tak pergi. Itu bukan isu je. Berpecah belah apabila hak dia nak. Hak dia. Saya jumpa dia di jalan. Saya kacau dia. Saya ganggu ibadat dia. Saya tak hormat dia sebagai rakyat. Saya tak layan dia sebagai warga negara apabila saya bertugas. Itu yang merosakkan negara. Bukan kerana hal-hal itu. So Muslim, kita buat baik kepada non-Muslim satu sudut Tuhan suruh. Yang kedua yes tadi. Supaya dengan melaksanakan yang Allah suruh memberi imej yang baik kepada diri kita. Dengan itu non muslim mudah-mudahan mereka suka dengan agama. Seorang-seorang non muslim pernah tanya saya kenapa zakat tu dia kata supaya mempunyai pandangan yang positif terhadap Islam. Kita tak sebut ah mualaf tu <laughs> kan. Kenapa untuk mualaf dibenarkan supaya kita kata yes kita mau ada pandangan yang positif untuk Islam. Pandangan yang positif untuk Islam itu untuk membolehkan saya berurusan dengan baik dengan saudara-saudara. Saudara boleh datang menziarahi saya dan kita tidak bermusuh. Tapi saya juga mempunyai sedikit cita-cita supaya saudara-saudara berkenalan dengan agama saya. Sebagai seorang Muslim, saya memang bercita-cita orang lain menganut Islam. Sebagai orang Sikh, orang Kristian, mereka bercita-cita untuk orang lain mengandung agama mereka, it's okay. Semua kita mempunyai cita-cita yang sama. Saya tak marah dengan cita-cita itu yang ada pada saudara dan saudara tak boleh marah cita-cita itu yang ada pada saya. Saya kata Islamlah agama yang benar, saudara jangan marah. Saudara katalah Kristianlah agama yang benar, saya pun tak marah. Kau tidak akan tuan saudara masuk Kristian, takkan saudara masuk agama Sikh. Kita tidak bersatu di atas akidah yang memang telah Tuhan tetapkan kita berbeda. Seminar ini bertujuan nak mengajar Muslim macam mana cara untuk buat perbuatan yang baik kepada non-Muslim supaya dengan perbuatan itu kita mematuhi ajaran Allah dan Rasul dalam masa yang sama kita memberikan imej yang baik pada agama kita. Dia juga adalah dakwah. Inilah tujuan kita berseminar dan uh, harap kita semua insyaallah datang lagi ke pelih ni ada seminar-seminar yang lain juga semua yang ada Dr Zahrudin, Datuk Dr Daniel, semua lah yang pembentang Ustaz Fawaz dan uh, Dr Nik Salida. Ramai lagi lah saya tengok ada lagi yang lain. Kita akan ada banyak siri lagi. Uh, Dr Zahrudin pun dah ada kemuka kat kita dua a uh, saya ingat conference seminar mursyid yang akan dibiayai juga insyaallah kalau uh, oleh kita mereka boleh buat di Perlis ni. Kita mau dia Perlis ini menjadi uh, distansi uh, ilmu yang ramai orang akan datang uh, insyaallah dan uh, saya dengan ni mengambil ruang ni mengucapkan terima kasih semua dan apa kekurangan minta maaf. Saya rasa sebahagian daripada ni memang kita bagi hotel percuma hari ini. Kemudian boleh datang lagi. Dan boleh uh, apa yang kita mampu kita akan uh, lakukan. Dan kita bulan depan ada lagi perjumpaan NGO. Dan uh, saya sebut uh, dah kena diluluskan kemarin. Uh, walaupun saya ingat tak mau sebut lagi, tapi saya sebut uh, juga kita akan jadi sekretariat utama juga kepada penghimpunan uh, cendekiawan ulama untuk Nusantara keseluruhannya. Dan kita telah bincang depan ini dengan tokoh-tokoh daripada Indonesia. Uh, Thailand, Cambodia uh, Vietnam uh, uh, Timor Leste Leste Lagi apa? Singapore. So insyaAllah kita akan uh, jadikan Perlis ni insyaAllah tahun ini Tahun ni yang meriah dan kami mendapat peruntukannya Agak cukup untuk itu uh, Bolehlah datang lagi Saya ambil nombor kontak urus dia dan boleh dijemput sekali lagi ke Perlis dan bila dah datang Perlis tu pergilah berjalan apa yang ada di negeri ni saya pun jadi duta pelancongan lah dua hari lepas daripada Uzbekistan Samarkan timbalan gubernur Uzbekistan datang ke sini dengan juga dia punya khatib dan imam utama dia macam mufti dah lah datang ke sini dan bagi ucapan di sini dan juga buat lawatan Perlis ni ke belakangan ni jadi tempat beberapa tempat menarik boleh dilawati lah. Hotel besar kita tak ada, lebih kurang terani ni ialah perlis. Tapi makan sedap insya-Allah ada. <laughs> okay, terima kasih banyak kepada muslim dan muslim semua ambil peluang juga dalam majlis ni untuk berkenalan dengan saudara non muslim kita yang dah ada sebahagian daripada luar perlis dalam perlis. Cuma saya nak bagi tahu di perlis ni aktiviti dengan non muslim saudara masyarakat Uh, kita boleh tahu saya pun baru pergi dia punya, orang punya kayuh basikal pergi ke dia orang punya uh, rumah ibadat mereka dan uh, juga gereja dan seumpamanya dan kita sentiasa berhubung baik. Uh, terima kasih banyak bismillahirrahmanirrahim dengan itu saya merasmikan majlis ini. Alhamdulillah. Terima kasih diucapkan kepada sahibul samahah Datuk Mufti Datuk Arif Perkasa Datuk Muhammad Asri Zainul Abidin. Mufti Negeri Perlis.